Kotor dan berselerak dengan ratusan guni sarung tangan getah yang sudah digunakan. Itu keadaan sebuah premis yang dijadikan sebagai pusat memproses sarung tangan getah kitar semula di kawasan perindustrian Bangi, Bandar Baru Bangi, Selangor. Penjawat wartawan Harian Metro yang menyertai serbuan pasukan penguasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Haiwan Pengguna atau KPDHCP di lokasi berkenaan Jumaat lalu mendapati premis itu dipenuhi dengan sarung tangan kitar semula. Ada antara sarung tangan berkenaan dalam keadaan kotor yang diletakkan di beberapa bahagian dalam premis berkenaan. Malah ada antaranya juga sudah bertukar warna serta berdebu selain diletakkan berhampiran sampah di premis itu. Sementara itu, pengarah penguasa KPDHCP Datuk Iskandar Halim Sulaiman berkata pihaknya membuat serbuan di lokasi berkenaan selepas menerima aduan daripada wakil syarikat Limas Malaysia Sdn Bhd berhubung perkara itu. Katanya, wakil syarikat berkenaan yang turut hadir ketika serbuan membuat pengecaman awal terhadap sarung tangan itu dan mendapati ia bukan dihasilkan atau dikeluarkan pihaknya.